Apa khabar anda semua pada hari ini? Semoga anda semua sihat-sihat belaka, bergembira, ceria di samping keluarga tercinta. Jadinya, tak nak buang masa, tak nak berceloteh panjang-panjang, nanti kena marah pula. Ada yang boring pula nanti katanya. Okeylah, jadi kita terus dengan kisah yang pertama pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Balkis dan masa kecil saya tinggal dekat Melaka daripada umur 7 tahun sampailah saya 13 tahun. Tapi saya rasa macam lama gila saya duduk kat sana. Dan kebanyakan memori masa kecil saya yang saya ingat adalah yang kat Melaka ni je. Dan kebanyakan benda-benda pelik yang berlaku dekat diri saya ni hampir semuanya berlaku dekat Melaka ni. Dan kisah ni adalah antara pengalaman yang saya rasakan menarik untuk nak dikongsikan pada anda semua. Pengalaman ni bukanlah yang pertama terjadi kat saya, tapi lepas beberapa siri pelik yang terjadi. Kisahnya, saya dengan family saya ni waktu ni tengah berdepan dengan kes santau lah. Jadinya pada malam tu, saya, adik saya, mak ayah baru je balik daripada berubat. Dan ikut kata Tok Bomoh tu, mak ayah saya kena tanam sesuatu lah dekat depan rumah sebagai pendinding katanya. Dan masa ni, saya ni kecil lagi lah. Jadinya saya tak tahulah benda ni khurafat lah. Yelah benda-benda perubatan yang melibatkan kemenyan, pulut kuning dan sebagainya lah. Okeylah, nak dijadikan cerita. Masa sampai rumah tu, angin kuat gila tau. Tapi saya tak fikir sangat lah pasal rumah tepi pantai kan. Memang biasalah, standard lah. Kalau angin kuat macam ni, bila malam-malam. Dan bila sampai depan rumah, cuma mak dengan ayah saya je yang keluar daripada kereta tu. Yang kami semua ni kena duduk dalam kereta dulu. Tak kasih keluar. Sementara mak dengan ayah saya nak tanam benda tu dekat depan pintu masuk rumah kami. Dan bila dah dekat dalam kereta tu, saya ni memang jenis tak reti duduk diam tau. Ada je benda yang nak dibuatnya. Nak-nak pula mak ayah tengah kat luar kan tanam benda tu. Dan saya waktu ni macam excited jugalah. Nak juga tengok macam manalah mak ayah saya tanam benda alah tu. Dan saya ni duk perhatikan je mak dengan ayah saya. Dan saya ni pula jenis cepat boring kan. Yalah biasa budak-budak lagi. Memang jenis cepat boring lah waktu tu. Bila dah lama kan saya pandang je mak ayah saya tu, saya pandang lah pula tempat lain. Pandang kiri, pandang kanan, pandang depan, pandang belakang. Tapi waktu ni semua tak ada apa-apa pun. Elok je. Entah macam mana entah. Saya boleh gatal pula nak pandang ke langit. Dan benda yang saya nampak saya tak akan lupa sampai bila-bila sampailah sekarang ni. Saya nampak apa tahu? Saya nampak seekor burung yang sangat-sangat besar terbang tinggi dan berpusing-pusing dekat atas kereta kami tu. Uish, besarnya burung tu. Burung apa ni? Dan kalau tak silap, sebelah sayap dia tu pun besar dia dah hampir sama macam saiz bas mini. Dan saya tak nampak jelas lah bentuk rupa yang lainnya. Tapi saya rasa rupa benda tu hampir nak sama sikit dengan rupa burung helang. Tinggi tau. Makhluk yang menyerupai burung helang tu terbang. Dan lepas makhluk tu berpusing-pusing beberapa kali dekat atas kereta kami tu, saya nampak benda tu terbang. Pergi entah ke manalah dia terbang waktu tu. Dan saya tak pastilah itu adalah burung betul ataupun tidak. But it was part of the reason kenapa saya mula minat kriptozoologi. Sebab saya ni nak tahulah betul ke tidak burung macam tu wujud pada zaman sekarang ni. Dan bila saya dah besar, lepas tu teknologi pun dah semakin canggih kan zaman sekarang ni, segala info senang nak dapat. Dan saya dapat rumuskan apa yang saya nampak malam tu adalah burung Garuda. Tapi untuk nak membuktikan wujud ataupun tidak makhluk tu, wallahu alam bisawab, hanya Allah yang lebih mengetahui. Mana-mana pendengar yang pernah dengar ataupun tahu cerita berkenaan dengan burung ni, bolehlah PM Abang KSM ya. Kalau ada gambar lagi baik. Sekian. Dan ni ada gambar sikit lah yang Abang KSM nak tunjuk ni. Aku orang tengok dah zaman-zaman dulu dia orang jumpa burung dah besar macam ni kan. Kalau zaman sekarang ni ada lagi ke burung besar macam ni? Okeylah, jadinya tak nak membuang masa lagi. Okey, untuk kisah yang pertama ni macam mana anda rasa dengan kisah dia? Kalau ada kisah-kisah berkenaan dengan burung besar-besar ni kan, nanti PM Abang KSM Okeylah, baiklah kita terus dengan kisah yang kedua hari ni.
Okey, untuk kisah yang kedua pada hari ni, untuk kisah yang kedua ni, kisahnya daripada Azizul. Jadi kita terus dengan kisah yang kedua ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Azizul. Dan dalam cerita ni, saya bahasakan diri saya sebagai abang lah. Senang cerita. Nampak lebih mesra gitu. Lagipun saya memang dah tua dah pun. Okeylah, jom kita mulakan cerita daripada abang Azizul kita ni. Kejadian ni terjadi sewaktu abang sekolah menengah. Dalam tingkatan 3 macam tu lah. Dan kisah ni berlaku dekat rumah nenek abang. Sebab ayah abang belum mampu beli rumah. So abang dengan adik-adik abang memang tinggallah dekat rumah nenek je. Dan waktu tu abang 3 beradik tau. Seorang adik lelaki dan seorang adik perempuan. Abang kira anak yang paling sulung sekali. Dan biasanya abang akan tidur dengan adik lelaki dalam satu bilik. Sementara adik yang perempuan tidur dengan mak ayah dekat dalam bilik yang lain. Kalau korang boleh imagine lah, rumah kampung yang abang tinggal tu, yang dia rumah tu dia macam tiang tinggi, dekat bawahnya tu kan, selalunya ada bilik macam store tu. Dan bilik abang pula dekat atas bilik store tu. Okey, nak Google tunjuk contoh abang pun bukan pandai sangat. So korang cuba-cubalah, imagine je lah sendiri. Nak dijadikan cerita, pada satu malam, abang macam biasalah masuk tidur dalam jam 9.30 ke 9.45 macam tu abang dah masuk tidur dah. Dan malam tu pula adik lelaki abang ni demam. Dan jadinya dia pun tidurlah dengan mak dan ayah je malam tu. Yelah, zaman dulu-dulu kan siaran TV pun paling lambat pun tamat jam 10 malam. Cuma kadang-kadang je kalau Sabtu Ahad ke ataupun hari Minggu hari cuti ke, diorang lajakkan sikit masa siaran tu. Lamalah sikit siarannya, membawa ke pukul 12 malam. Lagipun esoknya hari persekolahan. So abang kenalah tidur awal, tak boleh nak tengok-tengok TV. Dan lagi satu sebab kenapa abang kena tidur awal, sebab takut kena marah dengan ayah abang. Ayah abang ni cikgu sekolah pula tu. Tidur lewat-lewat ni karang, mau dibawa keluar tali pinggang keramat dia tu karang. Memang berbilai-bilai lah belakang abang kan. Jangan cari pasal kata dia. So zaman tu cara didikan mak ayah memang tak samalah cara abang didik anak-anak abang sekarang. 2 pagi pun diorang tu masih duk main PUBG lah, ML lah. Entahlah kan, tak sama tau cara didikan zaman-zaman dulu dengan cara didikan kita didik anak-anak kita zaman sekarang ni. Dan okey, sambung balik cerita tadi abang pun dah siap solat isyak apa semua. Kerja sekolah pun memang daripada petang tadi, sebelum maghrib abang dah siapkan. Dan abang pun landing lah dekat atas tilam nak tidur. Tergulik kiri, tergulik kanan, tergulik kiri, tergulik kanan. Tak boleh tidur-tidur juga. Entah macam mana, entah kenapa malam tu abang tak dapat nak tidur. Dapat terlelap juga, tapi pun sekejap-sekejap je. Lepas tu nanti macam tersentak tau, terbangun semula. Aduh, tak boleh nak tidur lah pula. Mau lambat aku pergi sekolah ni sekarang. Ush, guru, nak hujan ke ni? Ya Allah, Alhamdulillah, ya Allah. Dekat luar rumah abang tu bunyi macam ribut tau, macam nak hujan. Dan kalau hujan time-time macam ni memang best lah tidur. Sejuk, bolehlah feeling-feeling macam tidur dalam aircon. Dan kalau rumah kampung kan, kalau malam hujan, sejuk dia mau sampai ke tulang tu. Dan tak tahulah berapa lama dah abang tu duk melayan angin ribut malam tu kan. Makin lama angin makin perlahan dan semakin perlahan. Dan lepas tu mula kedengaran bunyi cengkerik. Lah, tak jadi hujan lah pula. Tak best lah macam ni. Baru je berang-berangan nak tidur pakai selimut. Dan waktu tu abang pun tak tahulah dah pukul berapa sebenarnya. Tapi mata abang masih terbuka luas lagi waktu ni. Tak tahulah pasal tak mengantuk-ngantuk malam tu kan. Mungkin sebab petang tadi abang dah tidur. Ataupun tadi malam abang kena kopi kau punya. Wallahualam bisawab. So dalam 10 minit jugalah macam tu. Tiba-tiba suasana jadi sunyi sepi. Langsung satu bunyi pun tak ada. Sunyi dia tu lain macam tau. Macam tak pernah abang rasa sunyi sesenyap sunyi macam ni. Sebab abang tinggal dekat kampung kan. Jadinya biasalah, paling tidak pun mesti ada bunyi cengkerik lah. Ini tidak tau. Langsung tak ada bunyi apa-apa. Sunyi sesunyi-sunyinya. Time tu rasa macam tak ada apa-apa pun benda bergerak. Dan pokok-pokok langsung tak bergoyang tau. Tak ada, langsung tak ada. Senyap dan sunyi. Dan abang dah mula rasa pelik tau. Abang pun bangunlah sambil cuba mengintai daripada tingkap bilik. Dan tingkap bilik abang pada waktu ni dah pakai tingkap naku. So bolehlah buka sikit sambil mata abang cuba nak tengok dekat luar yang gelap gelita waktu tu. Ish,
Gelap weh. Ya Allah, lain macam je ni. Bila abang tengok dekat luar, apa benda pun tak nampak dan abang pun baringlah semula dekat atas tilam tu. Perasaan abang dah mula rasa takut sebenarnya waktu ni. Abang terus capai selimut, terus berselubung daripada ujung kaki sampailah atas kepala dan cuba juga paksa diri ni untuk nak tidur juga. Dan dalam suasana yang sunyi tadi, abang mula terdengar sesuatu. Bunyinya macam bunyi orang tengah menahan sakit tau. Dan bunyi tu betul-betul dekat bawah bilik abang sebelah luar store tu. Astaghfirullahalazim. Allahu Akbar, bunyi apa pula ni? Ya Allah, tolong aku ya Allah. Dan waktu ni abang dah macam nak menangis dah sebenarnya. Entah apa ayat Quran yang abang baca pun abang dah tak tahu dah. Abang main bantai, main baca, main hembus je. Dan memang waktu tu abang dah menggigil-gigil dalam selimut. Kau tak tidur lagi ke? Dan lepas dengar macam tu, perlahan-lahan suasana yang senyap tadi mula kedengaran macam biasa tau. Bunyi angin, bunyi cengkerik semua dah jadi macam normal, macam sebelum ni lah. Dan abang tak sedar tau apa yang dah jadi lepas tu. Yang abang tahu pagi tu bangun-bangun je nak pergi sekolah, abang kena marah kau-kau dengan mak abang sebab terkencing dekat atas tilam. Dan abang pun ceritalah apa yang jadi semalam. Tapi ayah abang ni tak percaya, langsung dia tak percaya. Kena berbakul-bakul jugalah dengan mak ayah pagi tu. Dan pagi tu juga, sebelum pergi sekolah, abang kena angkat tilam tu sangkut dekat ampaian biar jemur nanti bila panas kan. Dan benda ni masih lagi jadi misteri pada abang sampailah sekarang ni. Bayangkanlah dah tingkatan 3 tu pun boleh pula tidur terkencing dekat atas tilam. Dan abang tak kisahlah sebab tu memang pengalaman abang sendiri. Tak ada paksaan pun untuk korang nak percaya ke tidak. Dan sekian. Dan ini adalah kisah seram Malaysia yang kedua pada hari ni. Macam mana anda rasa dengan kisah yang kedua ni? Semoga anda terhibur ya. Okeylah, jadi tak nak membuang masa lagi, kita pergi ke kisah yang ketiga. Kisah yang kita letakkan dekat tajuk besar kita hari ni. Kita terus dengan kisah yang ketiga hari ni. Okey, sampailah kita ke kisah yang ketiga untuk hari ni. Jadinya kita terus dengan kisah yang ketiga ni. Cerita kerja dekat Taman Negeri Endau Rompin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Aswad dan tahun 2018 saya dapat job jadi Inspector of Work at projek menaik taraf Taman Negeri Endau Rompin. Kerja tu okey lah. Cuma tempat kerja tu yang tak berapa nak okey sebenarnya. Setiap hari saya dengan rakan sekerja ni berulang-alik ke tapak daripada Bandar Rompin. Jarak tu adalah dalam 30 km lah masuk jalan hutan tau. Ini setiap hari tau, memang nak kami kena hadap, memang kami kena lalu jalan tu. Dan dekat dalam tu ada chalet untuk nak penginapan sebenarnya. Tapi bila dikendang-kendangkan beberapa pesanan daripada ranger Taman Negeri tu, baik kami menyewa je lah dekat luar. Dan ini adalah beberapa pesanan ranger pada kami. Nombor 1 pesanan dia, dekat situ ada sebuah chalet yang kami jadikan sebagai bilik mesyuarat. Dekat sini kami dinasihatkan untuk lebih berhati-hati sebab ada puteri yang tinggal dekat situ katanya. Okey, nombor 2 pula, kawasan tangki air. Jangan duduk di kawasan tu selepas asar, kata ranger tu lah. Ada 3 beranak yang akan mandi dekat situ. Nombor 3, jangan masuk site awal pagi-pagi sangat. Walaupun waktu kerja kami start pukul 8.30 pagi, tapi kami dinasihatkan untuk masuk taman hutan tu selepas jam 10. Dengan alasan katanya binatang buas masih lagi aktif. Tapi saya rasa ada alasan lain tu. Tak apa, nanti saya ceritakan apa alasan lain tu. Nombor 4,
jangan buat kerja lewat-lewat sangat. Orang lain pun tak pakai juga kawasan tu. Siapa orang lain tu? Faham-faham sendiri je lah ya. Okey, nombor 5. Ada satu kawasan di sungai lah. Kami dilarang keras untuk nak mandi kat situ. Pendek kata kalau boleh, jangan mandi teruslah dekat sungai tu. Dengan kata ranger, penduduk dekat sungai tu ganas sangat-sangat. Penduduk dekat darat pula bolehlah dikatakan agak baik. Namun jangan dicabar. Jangan cari pasal lah saya cakap kan. Okey. Itulah serba sedikit pesanan ranger pada kami semua. Walaupun tak kena pada saya, tapi ada beberapa perkara yang berlaku sepanjang projek kami berjalan. Antaranya, tengah kami duk syok-syok bermesyuarat tapak tu, tiba-tiba pintu yang dah ditutup rapat terbuka sendiri. Kita orang pun apa lagi, terus terkakulah kami semua. Dan pengurusi mesyuarat kami ni seorang Cina tau. Lelaki berbangsa Cina, terus muka cuak, pucat terus muka member tu. Dan kami hanya mampu ketawa, tapi sebenarnya dalam hati tu ketakutan. Rasa-rasa waktu tu, kami rasa mungkin waktu tu Putri nak pakai bilik lah agaknya. Dan hari tu meeting kami tamat awal. Okey, untuk yang kedua pula budak-budak elektrik yang baru masuk diberi penginapan di sebuah chalet yang bertiang tinggi tau. Dan kami panggilkan ni tree top lah. Dan besoknya awal-awal pagi lagi diorang dah keluar site. Senang kita bukan keluar site lah. Diorang ni pagi-pagi buta diorang dah cabut lagi dah. Katanya malam tu kena salam perkenalan dengan Cik Pon dekat luar tingkap. Hala keluar tu pula diorang terserempak dengan 3 beranak dekat tepi jalan. Sebab itulah kami tak digalakkan untuk masuk site awal-awal sangat. Masa tu pukul 7 pagi lebih tau. Site supervisor subkon kami dan kerani tapak kami try lah tinggal dekat chalet tu sebab tak larat dah nak ulang-alik daripada Rompin kan. Naik turun bukit tau jalannya kat situ. Dia penat kata dia nak berulang-alik kan. Jadinya tinggallah diorang berdua. Katanya kalau berdua ni kuranglah sikit takut. Iyalah dah berdua kan. Biasanya kalau nak kena ganggu tu bila kita sorang-sorang, ya tak? Tapi sebenarnya itu adalah pilihan yang salah. Salah lah, sangat-sangat salah kata dia. Hampir setiap malam dalam 2 bulan tu diorang kena kacau sampai berhenti budak tu dibuatnya. Dan benda yang mengganggu tu siap ikut balik Kuantan lagi. Memang jenuh budak tu kata dia, cari tempat untuk nak berubat. Okey. Kerani tapak kami selalu masuk kerja dekat taman tu naik motor. Dan ada satu pagi itulah dia nampak istana emas di puncak salah satu bukit dekat situ. Memang jelas sangat-sangat lah dia nampak kubah emas kata dia. Dan itulah sebab ranger hutan tu dah pesan jangan masuk awal sangat-sangat dekat situ. Itulah antara sebab-sebabnya. Dan kontraktor dekat situ menggajikan orang-orang asli untuk nak jadi guard tau kat situ malam-malam. Orang Melayu memang tak berani kata dia. Dan bila dah orang kata dah ada Pak Gad ni, kami pun selalulah tanya ada jumpa apa-apa tak. Selalu sangat bos. Itu kata diorang lah dalam logat orang asli. Dan diorang selalu nampak banyak kain putih terbang kata dia. Sebab itulah cuma orang asli dengan pekerja Indon je yang tahan duduk dekat sini. Pernah jugalah ambil orang kita, tahan sehari je. Lepas tu dah cabut dah. Awal-awal projek ni lah, kongsi pekerja Indo ni, diorang ni selalu kumpul tau sisa-sisa makanan basah macam tu, macam perut ikan ke kulit ayam ke, sisa-sisa makanan lah pendek katanya sebelum diorang buangkan. Tapi malangnya situasi tersebut memanggil binatang buas dan benda-benda lain datang. Maka ranger nasihatkan, tanamlah benda tu cepat-cepat, jangan disimpan benda tu lama-lama. Dan dekat sini kontraktor ada sediakan wifi percuma tau untuk para pekerja main telefon malam-malam dekat chalet 1 tu. Dan office kami, office consultant ni dekat chalet 2. Dan bilik meeting yang saya ceritakan tadi tu chalet nombor 3 tau. Kebanyakan diorang ni mampu bertahan sampai pukul 1 je. Orang kata 1 pagi je lah untuk main handphone, main internet tu. Mana-mana yang tahan gangguan bolehlah lepak sampai pukul 3-4 pagi. Dan ada seorang pakcik Indon tu, dia ni guard kat situ lah. Dia cerita kursi pangkin tempat dia duduk jaga tu siap kena angkat lagi. Dan benda tu nak suruh dia balik cepat lah agaknya. Dan ini pula ranger yang cerita tau. Masa projek kami ongoing lah diorang ada jugalah datang buat pemerhatian. Diorang duduk bermalam dekat chalet 5 tau. Seorang ranger tu nampak ada seorang lelaki berjubah putih keluar daripada chalet 1. Dan masa tu dah nak dekat subuh dah.
Okey, kerani saya yang saya ceritakan ke atas tadi, baru je belajar sedikit ilmu berubat lah daripada seorang ustaz. Sebab dia nak ubatkan mak dia yang kena santau. Dan satu hari tu, nak dijadikan cerita lah dia buat amalan tau, dekat office kami, dekat chalet 2 tu. Selepas sembahyang Zuhur je, dia pun mulalah kan, 2-3 jam jugalah dia duduk berzikir. Lepas dah siap, semua tu kan, dia pun buka lah cerita. Katanya, dia nampak puteri tu dekat dalam bilik bos kami. Lah, dan kita orang pun, patutlah pun dah kurang gangguan dekat bilik meeting tu. Puteri tu dah pindah bilik rupanya. Dan kerani saya pun cakap, puteri tu cantik sangat-sangat. Tapi suka bergurau kata dia. Dan kerani saya juga dapat bersembang dengan abang puteri tu. Dia duduk dekat tiang elektrik depan ofis kami tu. Dan abang puteri tu tinggi tau. Sama tinggi dengan tiang elektrik. Pakai baju macam zaman pendekar zaman-zaman dulu kala. Macam tu lah kata dia. Apa yang digambarkan oleh kerani kami tu. Dan ada sekali tu lah, saya tertinggal dokumen penting dekat office tau. Nak kena ambil jugalah, nak tak nak kan. Sebab nak buat report malam tu. Dan malam tu juga, saya dengan 3 orang kawan serumah ni naik ke atas tu. Pintu gate utama nak masuk tu agak jauh tau daripada tapak. Lebih kurang dalam 2 km macam tu. Dan sampai je kita orang dekat situ, kena turun buka pintu pagar tu. Masukkan kereta dan keluar balik nak tutup pintu gate. 2 kalilah kena ulang buat macam ni. Satu masa masuk dan satu lagi masa keluar nanti. Tapi Alhamdulillah lah, tak ada apa-apa pun sepanjang perjalanan pergi dan balik tu. Tapi itu bagi saya lah kan. Tak pada kawan saya yang duduk dekat sebelah tu. Katanya, masa berhenti nak masuk depan gate tu, dia nampak budak hitam tau, berlari-lari melintas gate tu. Dan masa nak keluar tu pula, dia nampak seorang lelaki yang dengan muka macam marah sangat melihatkan saya yang tengah buka gate tu. Lah, patutlah dia senyap je masa dalam kereta. Itulah sedikit cerita berkenaan dengan saya masa saya kerja 2 tahun dekat Taman Negeri Endau Rompin tu. Rasa syukur juga sebab tak ada kena apa-apa pun dekat saya, walaupun orang sekeliling saya ni selalu kena ganggu. Sekian, terima kasih. Makanya, dengan ini berakhirlah sudah kisah seram Malaysia untuk hari ini. Jumpa lagi esok pada pukul 8 malam